Hai dan assalamualaikum guys. Hari ni kita nak main lagi guys. Kita sambung lagi. Hari ni target kita nak berjayakan buka level 10 untuk baju guys. Tak boleh lama-lama, jom kita main guys. Jom. Untuk bantu saya tekan butang subscribe, like, komen dan share insyaAllah. Jangan skip iklan. Okay guys. Tiap-tiap hari kalau kita masuk dia dapat coin guys. Okay guys. So macam biasa kita tengok order, okay guys. Jom. Dia nak 8. Dia nak 3. Oh dia nak ikan dengan ikan guys. Jom guys. Cari ikan guys. Jom. Ikan warna biru guys. Dia nak ikan warna biru. Bagi makan kan, bagi makan. Ikan warna biru ni, so kita kena bagi makan. Ikan kena bagi makan, okay guys. Oh, macam tu. Dia kena bagi petak tu dalam. Okey dah guys. Dah besar guys. Okey guys, mantap. Orang punya bagi makan tu bagi dia. Sampai dia makan habis. Okey guys. Jom kita delivery guys dan kita akan buka satu lagi level terbaru iaitu level baju. Jom guys. Kita hantar anak dulu guys, jom. Jom, jom, jom hantar. Delivery, delivery. Murah, murah, murah. Ding, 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 ding. Cik Arnab. Dia cakap makanan kegemaran guys. Okay guys, kita hantar dekat badak guys. Tapi level tak naik lagi. Okay, kita tunggu guys. Kita punya hantaran ni siap. Lepas tu kita tengok level kita naik tak. Okay guys. Badak nak buat apa dengan ikan? Ikan. Terima kasih. Kereta kita rosak guys. Jom kita hantar bengkel guys. Okay. Lori rosak pula guys. Okey. Rosak guys. Oh naik kan. Pusing. Oh. Tayar pancit guys. Okey. Tukar tayar baru. Wah. Tukar tayar cantik sikit. Wah. Mantap guys, 3 batang. Kalau ni. Wah. Cantik. Jap. Kalau ni. Wah, 3 batang guys. Ini 15 guys. Boleh lah. Bukan kena pusing.
Dah, dah. Okay guys. Isi minyak. Berapa banyak ni? Eh. Macam mana? Macam mana masukkan guys? Okey. Terbaik. Tapi kita nak tukar rim semua, kenapa satu je? Yeay, kita dah buka tempat kedai baru guys. Menjahit baju. Dapat jahit baju. Belum sempat buka kedai dah ni guys. Kita perlukan, oh, telur-telur guys. Jom kita pergi dekat tempat telur dulu, baru kita boleh dapat jahit baju guys. Telur arnab guys, telur arnab. Kita kemas dulu, kita kena kemas dulu tempat ni. Kita bela arnab guys, jom. Okey, jom letak arnab guys. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga guys. Satu, dua, tiga guys. Bagi makan kan, bagi makan. Dah ada orang order guys. Oh, kita kena panggil dia makan kan, jap. Dia makan. Makan, nak makan, makan. Arnab makan. Ada lagi? Alamak, tak cukup guys. Jom makan Arnab, Arnab makan, Arnab. Makan Arnab. Kita bagi yang tu pula guys. Okay guys. Jap. Dia makan lagi. Oh, dah habis. Kita tambah lagi guys. Siapa yang lapar makan lagi. Dia langgar kita guys. Oh, dah habis. Hujan guys, hujan. Wah, semua dah besar guys. Mantap guys. Belum. Siapa nak makan? Makan lagi. Kita order kita guys. Ikan. Oh ya, ada orang order ikan juga guys. Wah, kena tanam. Kita kena tanam guys. Ikan, tanam banyak baju guys. Jom. Alamak, seko ke. Seko nak kita kan. Jatuh. Yeay. Dan kita pergi ikan guys. Ada orang-orang ikan. Okay guys. Okay guys. Bagi makan guys.
Lagi makan kan, makan. Makan penting guys. Dia bagi ikan makan ikan guys. Dah habis guys. Tangkap ikan semua guys. Yeay. Ikan oh, kita kena tanam guys. Odo-odo guys. Kita kena tanam carrot guys. Carrot. Fokus carrot. Carrot ke mana carrot? Dah ada orang order guys, order. Okay, sementara tunggu, jom kita pergi dekat sini. Baju kita kan, jom kita baju kita guys. Baju kita kat mana guys? Alamak, baju kat mana? Sekejap. Oh tu guys. Ya baju kita. Jalan atas, jalan atas. Wah, buat baju guys. Okey, jom. Ikan satu, kalau baju tak cukup. Oh, carrot, carrot. Carrot tak siap lagi, carrot tak siap lagi guys. Jom guys, kita tuai carrot kita. Ya, carrot dah siap. Alhamdulillah. Mantap guys. Baju je tinggal guys. Baju, oh baju ke mana awak? Lagi sikit guys, lagi sikit. Lejek baju guys. Baju warna putih. Sikit lagi guys. Yeay, dah siap. Mantap guys. Eh, mana? Jom hantar delivery. Ini kita dulu baju kita pertama guys. Arnab dulu. Dah sampai guys. Oh, Arnab order carrot. Terusnya kita tak tahu apa, kita dah dapat skill baju. So, alhamdulillah. Jom guys, terusnya kita hantar dekat Cik Beruang guys. Jom. Eh, bukan Beruang, Cik Bear. Eh, Bear dengan Beruang sama lah. Beruang kot. Haa, dia kot. Eh. Alamak. Oh, merah. Lampu merah guys. Lampu merah. Dia suka guys. Customer terakhir guys, jom. Cik Musang. Jom, jom, jom. Macam mana kita nak tukar ribu ya? Okay guys, kita dah sampai guys. Yeay, alhamdulillah guys. Ini order seterusnya tapi lain kali je lah. InsyaAllah guys. Okay guys. Okay guys, video sampai di sini saja untuk kali ini insyaAllah. Alhamdulillah kita dah berjaya dapat skill buat baju guys. Mana kita dah ada tempat untuk buat baju. Okay.
Terbaik guys. Kalau korang suka video ni, kamu tekan like, subscribe, komen, like dan share, komen insyaAllah. Apa ni saya cakap ni? Like, komen dan share insyaAllah. Jumpa lagi di video akan datang. Bye-bye.